Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala nabiyyil amin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'da. Ayuhal muslimun wal muslimat, ikhwatul iman wal akhwat, a'azzani Allah wa iyyakum. Hadirin yang berbahagia, sidang penonton yang dirahmati, lagi dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Bertemu sekali lagi kita bagi siri tadabbur suratul kahfi. Pada petang yang mulia ini kita menyambung kisah yang ketiga dalam surah ini berkaitan pertemuan Khidir alaihi salam bersama dengan Rasulullah, bersama dengan pertemuan Nabi Musa alaihi salam bersama dengan Khidir alaihi salam. Jadi insya-Allah seperti mana yang telah pun kita bicarakan pada pertemuan yang lalu berkaitan dengan Khidir itu sendiri, tentang perkara-perkara yang melibatkan soal status beliau sama ada seorang nabi, seorang rasul, orang soleh atau malaikat, atau perbicaraan berkaitan dengan soal hidup dan matinya beliau yang menjadi khilaf perselisihan di kalangan ulama sehinggalah ke hari ini. Maka kita mengambil jalan pertengahan dalam isu tersebut. Saya telah memilih suatu pandangan yang mana tidak saya mestikan atau saya wajibkan penonton sekalian untuk mengikuti pandangan saya ini, tetapi daripada segi sudut pengamatan saya secara peribadi, kita mempunyai satu kaedah untuk menghimpunkan segala perselisihan ini berdasarkan kesemua riwayat-riwayat yang datang dan boleh diterima tanpa kita menafikan atau tanpa kita mengetepikan mana-mana pendapat sekiranya pendapat itu datang ataupun mana-mana pendapat yang datang dalam keadaan ianya diterima dalam disiplin ilmu periwayatan, maka kita telah berpegang bahawa Khidir adalah malaikat yang mana hidupnya tidak terikat dengan syariat seperti mana-mana manusia sama ada rasul atau umat. Dan apabila kita menyatakan ia seorang malaikat, maka bukanlah suatu perkara yang boleh dijadikan isu atau sepatutnya dijadikan isu tentang status hidup atau matinya Khidir, ya, kerana kita tahu bahawa malaikat, ya, adalah makhluk yang berbeza dengan manusia dan umurnya yang panjang itu bukanlah sebagai satu perkara yang perlu diperbahaskan. Maka insya-Allah kita akan memulakan kisahnya ini pada ayat yang ke-60 beserta dengan satu hadis riwayat Al-Bukhari tentang perjalanan Musa alaihi salam bertemu dengan Khidir. Ayat yang ke-60 Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini amdiya huquba. Dan ingatlah pada suatu peristiwa di mana telah berkata Musa kepada temannya, yakni Nabi Yusha. Kata Musa, aku tidak akan berhenti berjalan sehinggalah aku sampai ke tempat pertemuan dua buah laut. Nanti kita akan ceritakan sikit mengapa Majma'al Bahrain, mengapa tempat pertemuan dua buah laut. Ya. Au amdiya huquba, atau kalau aku tak jumpa tempat pertemuan dua buah laut ini, maka aku akan teruskan berjalan, kata Musa alaihi salam. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Maka tatkala keduanya itu sampai di tempat pertemuan dua buah laut, maka kedua-duanya telah lupa akan ikan yang mereka bawa. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Yang mana, ya, dalam ayat ini Allah menyatakan lalu ikan itu melompat
mengambil jalannya untuk pergi ke laut. Baik, untuk kita memahami kisah ini, hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ya, nanti akan kita bawakan hadis berkaitan dengan tempat pertemuan dua buah laut ini. Saya nukilkan sedikit, saya bacakan sedikit apa yang dibawa oleh Al-Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya. Kemudian keduanya berjalan hingga akhirnya sampai di tempat pertemuan dua buah laut. Di sana terdapat mata air yang bernama mata air kehidupan. Lalu keduanya tidur di sana. Ini bab ada yang kita yang tanyakan tentang Khidir ni dia minum air kehidupan yang mana umur dia panjang tu kan. Baik. Kemudian ikannya itu terkena percikan air hingga akhirnya ikan itu bergerak. Yang ketika itu ikan tersebut berada di dalam bekas bersama dengan Yusha alaihi salam, teman Nabi Musa. Kemudian ikan itu loncat dan masuk ke laut. Yusha terbangun ketika ikan itu telah melompat ke laut. Ya, lalu ikan itu berjalan di dalam air. Air menjadi seperti lingkaran yang tidak pernah bersatu setelah adanya ikan itu. Itu yang dikatakan tempat pertemuan dua buah laut. Baik. Ayat fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Lalu ikan itu melompat mengambil jalannya ke laut. Yakni dikatakan seperti mana Ibnu Abbas, ya, telah menyatakan ikan itu tidak menyentuh sesuatu yang ada di laut melainkan akan menjadi kering dan kemudian menjadi batu. Ibnu Abbas dibawalah satu pandangan yang mungkin ada asasnya di sisi Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, ikan itu tidak menyentuh sesuatu yang ada di laut melainkan airnya akan menjadi kering, kawasan tempat ikan itu sentuh akan jadi kering, ya, dan kemudiannya menjadi batu. Di sini juga Ibnu Abbas dari Ubay bin Ka'ab menyatakan Rasulullah pernah bersabda ketika disebutkan peristiwa tersebut, kata Nabi, air tidak pernah dilubangi sejak manusia ada selain tempat berjalannya ikan yang berada di dalamnya. Air itu terbelah seperti lubang sehingga Musa kembali kepadanya. Ia melihat jalan ikan itu lalu Musa berkata, "Dzalika ma kunna nabgh." Itulah tempat yang kita cari. Qatadah menyatakan bayangan air itu dari laut sehingga menyebar ke laut. Kemudian Musa berjalan di sana sehingga ia tidak berjalan di jalan itu melainkan air berubah menjadi keras membeku. Baik, sebelum kita lanjutkan dengan hadis Al-Bukhari tentang cerita ini, hadirin sekalian, satu pendapat menyatakan berdasarkan riwayat yang kita baca bahawa ada petunjuk bahawa ikan yang dibawa oleh Nabi Yusha itu memang ketika mana mereka memulakan perjalanan, mereka membawa seekor ikan. Dan di mana tempat ikan itu melompat ke dalam air, maka di situlah tempat pertemuan dengan Khidir alaihi salam akan berlaku. Maka peristiwa itu memang jadi. Dan peristiwa itu dilihat oleh Nabi Yusha alaihi salam. Okey? Baik. Nabi Yusha tengok di mana ikan itu melompat. Tetapi ia tidak dilihat oleh Nabi Musa alaihi salam. Wallahu alam apakah situasi pada masa itu. Yang jelasnya Nabi Musa tak nampak. Yang nampak Nabi Yusha lompat. Apa kesudahannya? Hadirin sekalian, Nabi Yusha telah dilupakan oleh syaitan untuk mengkhabarkan perkara itu kepada Nabi Musa alaihi salam. Lupa nak bagi tahu. Menyebabkan langsung mereka meneruskan perjalanan hinggalah sampai ke Majma'al Bahrain, tempat pertemuan dua buah laut. Kerana Nabi Musa telah diwahyukan oleh Allah, bila mana kamu sampai di Majma'al Bahrain, tempat pertemuan dua buah laut, maka itu satu petunjuk yang kamu telah pun berada ataupun telah pun melalui tempat yang sepatutnya kamu bertemu dengan Khidir alaihi salam. Maka pada ketika itulah
Yusha baru teringat tentang ikan yang dibawanya itu melompat ke laut seperti mana yang ia lihat pada masa itu dikhabarkan kepada Nabi Musa. Lalu mereka patah balik ke tempat mereka berhenti berehat kerana peristiwa itu terjadi di tempat yang mana mereka berehat dalam perjalanan tersebut. Okey. Boleh faham puan-puan sekalian setakat ini yang saya ceritakan? Okey. Jelas Dia sebab cerita ni bicara wahyu dalam Al-Quran. Kemudian ada riwayat datang Nabi SAW mendetailkan tentang perkara ini. Tetapi hakikatnya yang melalui perkara ini hanya 3 orang. Musa, Yusha dan Khidir. Jadi bagaimanakah realitinya? Allahu a'lam. Sekadar riwayat yang datang daripada Nabi menjelaskan kepada kita yang saya telah bacakan tadi bahawa ikan ini bila dia lompat ke laut, air itu dilubangi. Maksudnya air itu jadi macam kering di kawasan itu dan ikan itu bergerak dengan suatu cara yang amat menakjubkan dan itu dilihat oleh Yusha alaihi salam. Jadi kawasan air itu, kawasan laut itu, kawasan air itu jadi macam berlubang. Dan akhirnya dia menjadi satu laluan dan dilalui oleh Musa dan juga Yusha. Akhirnya keluar ataupun muncullah Khidir alaihi salam. Jadi Khidir ni pun tempat tinggalnya bukan satu tempat yang normal macam manusia ini. Begitulah hadirin sekalian. Ya. Baik, sebab itulah saya ada kekuatan lah berpegang kepada paksi bahawa Khidir alaihi salam ini adalah malaikat. Demikian. Okey. Jadi mengapa dua buah laut? Kenapa tempat pertemuan dua buah laut? Ya. Baik. Kerana ini juga diwahyukan oleh Allah Azza wa Jalla. Saya nukilkan juga apa yang dibawa oleh Al-Imam Ibn Katsir tentang tempat dua buah laut ini. Qatadah dan beberapa ulama tafsir yang lain menyatakan bahawa kedua laut itu adalah laut Farsi yang dekat dengan Masyriq dan laut Romawi yang berdekatan dengan Maghrib. Masyriq makna timur, Maghrib makna barat. Kat mana nak letak kalau kita tengok geografi dia? Wallahu alam, saya sendiri pun tak boleh nak nak verify lah kat mana tempat tersebut, tempat pertemuan dua buah laut ini. Kerana laut Farsi itu Bahrul Iraq, laut di kawasan Iraq, ya. Kalau siapa hafal map dia tahu je lah. Ya. Tidak ada Teluk Farsi, itulah laut Farsi, Bahrul Iraq, laut Iraq, tempat di mana ada riwayat menyatakan di situlah Pulau Dajjal dulu. Baik. Kemudian laut Rom, ya, laut Rom itu laut Atlantik. Itu laut Rom. Sekarang sudah jadi laut Atlantik. Kemudian dia ada laut tengah. Arab memanggil sebagai Bahrul Mutawassit, iaitu laut Mediterranean. Mediterranean itu pun membawa kepada maksud tengah. Baik. Ada yang menyatakan laut Rom Timur. Laut Rom Timur itu laut hitam hari ini yang bersambung dengan laut Mediterranean, dipisahkan dengan Bosporus Channel, ya, ataupun channel Bosporus di Turki itu. Jadi tak tahulah di manakah tempatnya. Ada menyatakan di sini Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi menyatakan pertemuan dua laut itu terletak di Tanjah, yakni di hujung negara Morocco. Boleh jadi, wallahu alam. Jadi hujung negara Morocco tempat pertemuan antara laut Atlantik dan juga laut Mediterranean. Okey, ini antara dia punya sudut geografi dia lah. Okey, baik. Soalan.
tempat pertemuan laut itu bukan laut yang sama dalam surah Ar-Rahman tu ke? Wallahu alam, tak ada petunjuk yang jelas untuk mengaitkan dengan surah Ar-Rahman. Maaf Ustaz, saya confuse sikit. Kenapa diorang nak jumpa di tempat pertemuan dua buah laut itu? Apa keistimewaannya? Baik, ini soalan yang baik. Jawapannya, kerana Allah mewahyukan kepada Nabi Musa, ya, kamu berjalanlah sehingga sampai ke tempat pertemuan dua buah laut. Sebab itulah mereka berdua berjalan ke situ. Jadi, dia begini. Nak ceritanya macam ni, nak jumpa Khidir ni di mana? Itu cerita dia. Jadi arahnya nak pergi berjalan ke mana? Jadi Allah wahyu kepada Nabi Musa, tempatnya adalah kamu kena berjalan ke arah tempat pertemuan dua buah laut. Maka satu perkara yang maklum adalah Majma'al Bahrain, tempat pertemuan dua buah laut ini adalah tempat yang maklum, yang diketahui oleh orang-orang di zaman tersebut. Maknanya orang tahu kalau sebut tempat Majma'al Bahrain, tempat pertemuan dua buah laut, seorang tahu arahnya nak pergi ke mana. Kalau betul lah seperti mana yang dinukilkan oleh Muhammad ibn Ka'ab al-Khurazi ni, kata di bahagian hujung Morocco, jadi orang tahu kena bergerak ke arah barat, melalui jalan di utara benua Afrika itu. Jadi ke arah sanalah bergeraknya Nabi Musa alaihi salam dengan Nabi Yusha. Jadi memang kalau kita tengok dari segi geografi, Nabi Musa pun hidupnya memang di kawasan itu, di kawasan Mesir, di kawasan utara Afrika, Sinai, begitulah. Sebab Nabi Musa tak masuk balik pun ke Baitul Maqdis kalau kita ikut dalam sirahnya. Maka sebab itulah mereka bergerak ke arah tersebut, ke arah Majma'al Bahrain. Okey, ke arah tempat pertemuan dua buah laut, kerana dalam dalam perjalanan menuju ke tempat dua buah laut itu, maka di situlah akan berlakunya ataupun perhatikan ikan tersebut. Kat mana dia lompat keluar, kat situlah nanti kamu akan bertemu dengan Khidir alaihi salam. Cuma isu dia satu benda lah. Isu dia adalah yang saya kasih cerita tadi, Nabi Yusha dia tengok benda tu tapi dia lupa. Nabi Yusha tengok ikan tu lompat tapi dia lupa. Baik. Okey, puan-puan sekalian, kita tengok di sini Al-Imamul Bukhari meriwayatkan daripada gurunya Al-Humaidi, ya, bahawa ada sandaran kisah ini kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ia sahabat telah menyatakan bahawa, ya, okey, Ubay bin Ka'ab pernah mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya pada suatu hari, kata Nabi, Musa ni dia pernah berdiri di hadapan kaumnya Bani Israel memberikan peringatan wahyu, bicara agama, ceramah lah kalau kita kata pada hari ini. Tiba-tiba hadirin mati Allah sekalian, apa yang terjadi? Ia telah ditanya oleh kaumnya Bani Israel, siapakah orang yang paling banyak ilmunya? Maka Musa menjawab, aku, kata Nabi Musa. Cara jawapan tersebut Allah tidak berkenan. Ya, Allah tidak berkenan. Lalu Allah mewahyukan kepada Musa, ya, sesungguhnya aku mempunyai seorang hamba yang berada di tempat pertemuan dua buah laut, ataupun yang berada di arah pertemuan dua buah laut. Macam tu kata Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Baik. Jadi apa yang saya boleh fahami daripada riwayat ini, bahawa tempat pertemuan Khidir itu tidak berjauhan dengan tempat pertemuan dua buah laut itu. Sebab Allah beritahu, sesungguhnya aku mempunyai seorang hamba yang berada di tempat dua buah laut. Ya, baik. Yang ia lebih berilmu daripada dirimu, kata Allah. Musa berkata, ya Rabb, bagaimana aku boleh menemuinya? Maka Allah berfirman, pergilah dengan membawa seekor ikan, kata Allah kepada Musa. Letakkanlah ia di suatu tempat, satu bekas, di mana ikan itu hilang, maka di situlah kamu akan bertemu dengan Khidir, kerana di situlah Khidir berada.
Maka Musa mengambil seekor ikan dan meletakkannya di satu tempat, satu bekas. Lalu ia pergi bersama dengan seorang pemuda yang bernama Yusha' bin Nun, Nabilah. Ya. Ketika keduanya mendatangi batu satu tempat batu lah. Ya. Keduanya meletakkan kepala mereka dan tidur. Ikan itu menggelepar di tempat bekasnya itu hingga keluar darinya dan jatuh ke laut. Kemudian ikan itu mengambil jalannya ke laut. Ya. Allah Azza wa Jalla menahan jalannya air dari ikan itu. Maka jadilah air itu seperti lingkaran. Boleh faham setakat ni? Maknanya kita boleh faham ikan itu lompat ke air, tetapi yang kita combine dengan riwayat yang Nabi sebut sebelum ni, air tak pernah dilubangi, lalu berlubanglah air di situ. Jadi berlubang maksudnya jadi satu jalan. Macam satu pusaran, jadi satu lingkaran ada jalan di laut itu. Kemudian Yusha alaihi salam terbangun dan lupa untuk memberitahu kepada Musa tentang ikan itu. Sedangkan Yusha lihat. Kemudian mereka terus berjalan, menempuh perjalanan siang dan malam. Bukan dekat punya cerita ni. Atau siang malam. Pada keesokannya Musa berkata kepada pemuda itu, Atina ghada'ana laqad laqina min safarina haza nasaba. Kita balik semula ayat kita tengok ayat yang ke 62. Tadi kita baca sampai 61 kan. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Apa maksud ayat ini? Ayat 62, Allah menyatakan maka tatkala mereka berjalan lebih jauh, Musa teringatlah nak beritahu kepada Yusha. Musa berkata kepada pemuda yang bersamanya, bawalah kemari makanan kita kerana sesungguhnya kita ni dah rasa letih sangat dengan perjalanan ini. Baik. Okey. Rasulullah menyebutkan bahawasanya Musa tidak merasa kelelahan sehingga ia berhasil mencari tempat yang ditunjukkan Allah itu. Maka sahabatnya pun berkata, makanya Musa langsung tak letih. Memang kita tahu fizikal Musa memang Allah jadikan stamina-nya luar biasa, memang sangat kuat. Ya. Dan akhirnya Musa baru rasa letih bila mana sampai di tempat pertemuan dua buah laut itu. Baru rasa letih. Nak menjamah makanan, Musa beritahu kepada Yusha. Dalam hadis ni pun disebutkan, masa itulah baru Yusha teringat. Qala ara'aita iz awayna ila as-sakhrati fa inni nasitul huta wa ma ansanihu illa asy-syaitanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Kata Yusha alaihi salam, tahukah kamu tatkala kita mencari tempat berehat di sebuah batu itu, yang dalam perjalanan ni kan kita dah lalu tadi, kita dah tidur di satu tempat, maka sesungguhnya aku lupa menceritakan tentang ikan itu dan tidak adalah yang melupakan aku untuk menceritakannya kepadamu kecuali syaitan. Dan aku lihat ikan itu telah mengambil jalan ke laut dengan cara yang amat aneh sekali. Baik. Okey, hadirin mati Allah sekalian. Ikan itu pun melompat keluar, tetapi bagi Musa dan sahabatnya, yang demikian itu merupakan satu kejadian yang luar biasa. Maka Musa berkata kepada sahabatnya, kepada Nabi Yusha dalam ayat seterusnya. Okey. Qala dhalika ma kunna nabagh. Kata Nabi Musa, itulah tempat yang kita cari. Fartadda ala atharihima qasasa. Jadi apa yang berlaku? Ya, lalu keduanya kembali mengikuti jejak yang mereka lalu itu. Patah baliklah, U-turn balik. Baik. Lalu Rasulullah menceritakan, ya. Kemudian mereka berdua kembali lagi mengikuti jejak yang mereka lalu sebelumnya hingga akhirnya sampai ke tempat mereka tidur itu, yang tempat dipenuhi dengan batu itu. Ya, ada karang-karang lah, batu-batu karang
Tiba-tiba ia mendapati seseorang yang mengenakan pakaian yang rapi. Lalu Musa mengucapkan salam kepadanya. Kemudian Khidir berkata, bagaimana mungkin di negerimu ini ada ucapan salam seperti ini, sementara di negerimu ini tidak ada seorang pun Muslim? Kata Khidir, jawab Khidir kepada Musa. Maka Musa pun memperkenalkan dirinya, aku ini Musa. Khidir berkata, adakah kamu Musa pemimpin Bani Israel? Baik. Musa menjawab, ya. Aku datang kepadamu supaya engkau mengajarkan aku apa yang engkau ketahui. Inilah dia. Sebab itu dalam ayat 65 apa kata Allah? Masa mereka dah patah balik semua tu, ikut balik jejak mereka sampai balik di tempat perbatuan, kawasan perbatuan yang mereka tidur tu, akhirnya fawajada abdan min ibadina. Mereka berdua telah menemui seorang hamba daripada kalangan hamba-hamba kami. Di sini puan-puan sekalian, Allah nak bagi tahu kepada kita, hebat mana pun kita baca tentang seseorang itu, Khidir hebat. Cerita Khidir ni memang hebat. Khidir itu pun ada satu ilmu yang Allah buka kepada beliau. Tapi Allah tetap sifatkan Khidir sebagai abdan min ibadina. Dia tidak lain, hanyalah seorang hamba daripada kalangan hamba-hamba kami, kata Allah Ta'ala. Begitu juga kalimah yang sama Allah guna ketika menyatakan subhanallazi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah. Maha suci Tuhan yang telah subhanallah, maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Nampak tak? Subhanallazi, maha suci zat yang asra bi abdihi, yang telah memperjalankan abdihi, hamba-Nya. Masya-Allah. Kisah yang amat ajaib, unik, kisah yang amat amazing bagi kita. Nabi Rasulullah diperjalankan melintasi langit pada satu malam dan boleh kembali sehingga bertemu dengan Allah pada malam itu. Allah tetap menyifatkan Allah memperjalankan hamba-Nya, tetap hamba kepada Allah. Begitulah. Jadi apa dia punya signifikan dia? Kalau hamba pun sehebat itu, maka bagaimanakah penciptanya? Nampak tak? Kata Allah, atainahu rahmah, kami telah memberikannya rahmah, kerahmatan min indina, yang mana rahmat itu dari sisi kami. Wa'allamnahu min ladunna ilma, dan kami telah ajarkan kepadanya dari sisi kamu akan ilmu. Ayat ke-65, puan-puan sekalian, cuba perhatikan mushaf yang kita ada. Ya, siapa yang mendengar kuliah ini dengan melihat kepada mushaf Al-Quran, ayat yang ke-65 Allah kata wa'allamnahu min ladunna ilma. Wa'allamnahu, dan kami telah mengajarnya min ladunna, dari sisi kami. Ladunna itu, di situlah asal usul orang sebut ilmu laduni. Tak apalah yang kreatif tu. Okay. Dia ni ada ilmu laduni apa benda ilmu laduni ni. Tak ada ilmu laduni tu, tak ada. Laduni tu daripada perkataan ladunna, Allah kata dari sisi kami ilmu. Saja Allah mention begitu, semua ilmu dari sisi Allah. Ilmu nak buat sebiji kereta pun itu ilmu daripada Allah. Allah buka pengetahuan itu kepada manusia. Tak kira lah siapa buat, Mak Saleh ke, Karl Benz ke, Henry Ford ke, kan, tak kira lah siapa. Tapi ia adalah satu cabang ilmu Allah yang Allah buka kepada hamba-Nya. Kenapa Allah buka kepada Mak Saleh, orang-orang apa ni, itu nanti kita cerita nantilah dalam kisah yang keempat nanti, kisah Zulkarnain. Baik. Tapi hadirin sekalian, demikian kalau kita lihat dalam kisah ini, ya, tak perlu pun kita mengistilahkan ilmu laduni ke apa. Itu semua adalah punca-punca kepada kesesatan orang-orang yang kreatif. Ini tak ada apa. Allah just bagi tahu, kami ajar kepada Khidir satu ilmu dari
sisi kami itu saja. Ha, tapi ilmu itu bila Allah mention begitu, ialah ilmu itu special lah, special. Tapi special macam mana pun tetap daripada sisi Allah dan kehendak Allah untuk mengajarkannya kepada Nabi ataupun kepada Khidir alaihi salam. Baik, insya-Allah. Jadi kita sambung kisah riwayat Al-Imam Al-Bukhari tadi menceritakan kisah Musa dan Khidir. Lebih lanjut Rasulullah menceritakan tadi akhirnya mereka berdua bertemu dengan Khidir alaihi salam dan akhirnya Musa memberi salam, memperkenalkan dirinya, kemudian Musa minta supaya ajarkan kepada beliau apa yang engkau ketahui. Jawab siapa? Jawab Nabi Musa, jawab Nabi Khidir alaihi salam. Okey, kalau kita tengok ayat yang ke-66, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Musa berkata kepada Khidir, bolehkah aku mengikutimu supaya kamu mengajarkan kepadaku ilmu yang benar di antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepada kamu? Apa jawab Khidir alaihi salam? Ini saya rangkumkan ayat sekali dengan apa yang Nabi detailkan dalam hadis beliau. Jawab Khidir, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sesungguhnya kamu sekali-kali tidak akan sanggup sabar untuk bersama denganku. Khidir dah bagi satu kunci untuk mendapatkan ilmu ini, sabar. Itulah jawapannya. Orang belajar 4 tahun nak habis degree pun sabar, 4 tahun kena sabar. Hak tu pun bila dah habis belum lagi membuktikan seseorang itu benar-benar berilmu dengan sekeping sijil yang dibawa. Nampak tak sampai tahap itu? Baik. Wahai Musa, aku mempunyai ilmu yang diberikan dari ilmu Allah. Dia mengajariku hal-hal yang tidak engkau ketahui. Jadi dah beritahu dah, aku ni Allah ajar kepada aku satu ilmu. Yang mana benda ni engkau pun tak tahu. Dan kata Khidir lagi, dan engkau pun mempunyai ilmu Allah. Yang Allah ajarkan kepadamu yang aku tidak memilikinya, kata Khidir alaihi salam. Allahu Akbar. Perkataan Khidir ni sangatlah besar artinya. Khidir kata ginilah Musa, dia kata, aku ni adalah satu ilmu yang Allah ajar kepada aku. Tapi benda tu Allah tak ajar kepada kamu. Kamu pun begitu juga. Kamu ada satu ilmu, Allah ajar kepada kamu, tapi Allah tak ajar kepada aku. Begitulah perkataan Khidir alaihi salam. Baik. Okey. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Tadi dah bagi tahu dah. Kamu sekali-kali tidak akan dapat sabar kepadaku. Gitu. Kemudian kata Musa, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Sesungguhnya, dan bagaimana kamu dapat sabar atas sesuatu yang belum kamu mempunyai pengetahuan yang cukup tentang hal itu. Dia tambah, masalah dia macam mana kamu nak sabar sebab kamu tak ada ilmu tentang apa yang aku tahu ni dan aku tak boleh nak ajar. Itu cerita dia. Dia tak boleh nak ajar pun sebenarnya. Sebab tu nanti kamu tak boleh nak sabar tentang sesuatu yang kamu tak ada ilmu tentangnya. Sebab tu kita, hadirin mati Allah sekalian, benda yang kita tak tahu, memang dia beginilah perempuan sekalian, kan? Kita bawa kereta, kita naik kereta, katalah naik kereta dengan suami kita sebagai contoh, tiba-tiba wal'iyazubillah breakdown. Apa rasa macam, ataupun tak payah breakdown lah, bunyi semacam. Perempuan panik tak? Mesti panik. Sebab perempuan tak tahu pasal kereta. Kan? Jadi tengok jalan ni udah bunyi semacam dekat bahagian bawah tayar ke enjin ke, bunyi tu clear dengar. Perempuan panik. Saya tak tahulah perempuan, tapi kalau isteri saya panik. Kan? Lah bunyi apa pula ni? Sudah begini. Kita suami ni relax. Sebab kita dah tahu dah. Kita memang ada ilmu lah sikit-sikit tentang kereta ni. Kita tahu dah ni bunyi apa ni. Begitu. Kita relax, berhenti tepi jalan. Buka bonnet sikit, tengok bawah sikit, adjust. Okey, tak apa. Kita boleh jalan balik. Jalan-jalan balik, hilang bunyi tersebut. Beza antara orang yang tahu dan orang yang tidak tahu.
Demikian saya berikan satu analogi untuk kita memahami mudah tentang cerita ini. Baik. Lalu hadirin mati Allah sekalian, maka Musa berkata, qala satajiduni insyaallahu sabiran wa la a'si laka amra. Kata Musa, insya-Allah kamu akan mendapatiku dalam keadaan sabar, ya, wala a'si laka amra, dan aku tidak akan menentangmu dalam sebarang urusan yang kamu lakukan. Janji Musa kepada Khidir. Baik. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Kata Khidir alaihi salam, boleh saja, tak ada masalah kalau kamu nak ikut, tetapi syaratnya kalau kamu nak ikut aku, maka jangan kamu bertanya kepadaku tentang apa yang aku buat sehingga aku sendiri menjelaskan kepada kamu. Musa setuju, maka berjalanlah keduanya. Mereka berdua berjalan menelusuri pantai hingga akhirnya sampai ke sebuah perahu yang melintasi keduanya. Lalu keduanya meminta agar pemiliknya menghantarkan mereka ke suatu tempat melalui perahu tersebut. Kata Nabi, mereka mengetahui bahawa orang itu adalah Khidir. Wallahu a'lam. Saya tak ada jawapan tentang perkara ini. Ya. Baik. Jadi tak semua juga saya tahu dalam tafsir ini, banyak juga yang kita tak dapat penjelasan hakiki yang sebenar. Mereka pun berdua membawanya tanpa upah kerana mereka mengetahui itu adalah Khidir. Ketika keduanya menaiki perahu itu, Musa merasa terkejut kerana Khidir melubangi perahu tersebut dengan sebilah kapak. Maka Musa berkata, orang itu telah membawa kita tanpa upah, tetapi engkau lubangkan pula perahu dia. Mengapa engkau melubangi perahu itu yang menyebabkan kita, tuan perahu ni dan orang yang ada dalam perahu ni semua akan mengalami musibah besar. Ya. Kata Musa kepada Khidir, engkau telah melakukan sesuatu perkara yang sangat tidak patut. Belum apa-apa lagi tu. Belum apa-apa lagi tuan-tuan sekalian. Ya. Inilah dalam ayat 61. فَانْطَلَقَا حَتَّى إِذَا رَكِبَا فِي السَّفِينَةِ خَرَقَهَا قَالَ أَخْرَقْتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا. Terjemahannya seperti mana yang saya ceritakan tadi. Jawab Khidir alaihi salam bila Nabi Musa argue perbuatannya itu, ayat 72, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Aku dah bagi tahu dah bahawa kamu tidak akan sabar, ya. Kamu tidak akan sabar untuk bersama denganku. Baik. Inilah dia hadirin sekalian. Ya. Apa jadi? Qala la tu'akhizni bima nasitu wa la turhikni min amri usra. Kata Musa, mohon maaf wahai Khidir, janganlah engkau menghukumku di atas kelupaan aku, ya, dan janganlah engkau membebaniku dengan sesuatu kesulitan dalam urusanku ini. Jadi Nabi Musa minta maaflah. Begitulah cerita dia. Baik. Jadi Rasulullah bersabda, yang pertama dilakukan oleh Musa pergi argue keputusan tadi, kerana Nabi Musa terlupa. Okey, lalu ada burung hinggap di tepi perahu dan minum sekali atau dua kali patukan ke laut. Maka Khidir berkata kepada Musa, jika ilmuku dan ilmu kamu dibandingkan dengan ilmu Allah, maka ilmu kita itu tidak lain hanyalah seperti air yang diambil oleh burung dengan paruhnya itu. Begitulah. Ya. Baik. Jadi setelah itu keduanya pun keluar daripada perahu itu. Ya, ketika keduanya sedang berjalan di tepi laut, Khidir melihat seorang anak yang bermain dengan anak-anak yang lain. Ayat berapa? 74.
فانطلقا حتى إذا لقينا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Maka berjalanlah keduanya hingga tatkala keduanya berjumpa dengan seorang budak. Maka Khidir langsung membunuhnya. Lagi mencabar bagi Musa. Musa berkata, mengapa kamu membunuh jiwa yang bersih tidak berdosa? Bukan kerana dia membunuh orang lain. Budak ni tak ada bunuh orang lain. Kenapa kamu pergi bunuh dia? Sesungguhnya kamu telah melakukan satu perbuatan yang mungkar, wahai Khidir. Kena agiu kali kedua. Qala alam akul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Khidir jawab, bukankah aku telah berkata kepadamu, wahai Musa, sesungguhnya kamu memang tidak mampu untuk bersabar denganku. Perempuan, kita jadi Nabi Musa pun kita memang tak sabarlah. Tengok apa dok pergi bunuh orang ni. Begitu. Ini tak akan berlaku kepada orang lain. Ini yang saya bagi tahu bahawa hadirin mati Allah sekalian, ini bukan syariat. Yang dilakukan oleh Nabi Musa ini bukan petunjuk syariat. Manusia tak boleh buat macam ni. Kalau ini jadi petunjuk syariat, sesiapa boleh mendakwa dia bunuh somebody dan dia kata aku telah mengetahui sesuatu dari Allah. Orang ini akan melakukan kerosakan dan bencana yang lebih besar jika aku tak bunuh dia. Baik. Tak boleh. Ini hanya berlaku kepada Khidir alaihissalam. Baik. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni 'udhra. Kata Khidir alaihissalam. Maaf, kata Musa. Musa jawab, jika aku bertanya kepadamu tentang sesuatu selepas ni, maka janganlah kamu mengizinkan aku untuk mengikutimu lagi, wahai Khidir. Sesungguhnya kamu sudah cukup memberi uzur kepada aku. Jadi kali ini Musa mengakui lagi kesalahannya, ya. Baik. Dan Musa sendiri memberi syarat. Kalau aku argue lagi keputusan ini, keputusan kamu, maka janganlah izinkan aku untuk mengikuti kamu lagi. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Ya. Maka keduanya terus berjalan sehingga mereka sampai ke satu kawasan, ke satu negeri yang mana ada penduduknya. Mereka telah minta kepada penduduk di negeri itu untuk memberikan mereka sedikit bahan jamuan, bahan makanan. Penduduknya abaikan, buat tak peduli. Penduduknya tidak mahu melayani mereka seperti tetamu. Jadi mereka teruskan perjalanan di negeri itu. Mereka mendapati sebuah rumah yang dindingnya sudah hampir roboh. Ya. Maka Khidir menegakkan dinding itu, memperbaikinya kembali. Musa argue. Musa kata, kenapa kamu buat begini? Penduduk negeri ni buat kita tak ada value, tak ada nilai. Kita minta makanan sedikit, mereka tak layan. Qala law syi'ta lattakhazta alaihi ajra. Musa kata, ya, baik kamu pergi jumpa penduduk kampung ni, minta upah. Kerana kita telah membantu memperbaiki salah sebuah rumah di dalam negeri mereka. Apa jawab Khidir alaihi salam? Qala hadza firaqu baini wa bainik. Baiklah Musa, inilah perpisahan antara aku dan kamu. Sa'unabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Sini jelah kita bertemu, wahai Musa. Kamu pun dah cakap tadi, kalau kamu bantah lagi keputusan aku selepas ni, maka tamatlah pertemuan kita. Dan Musa dah buat dah pun. Musa dah argue dah perbuatan Khidir untuk peristiwa yang ketiga. Kata Khidir, sini je lah kita bertemu. Sekarang aku akan memberitahu takwil ataupun apakah alasan
di sebalik apa yang apa ni aku lakukan dalam tiga-tiga peristiwa tadi. Okey, baik. Hadirin mati Allah sekalian. Ayat 79. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Adapun bahtera itu adalah kepunyaan orang miskin yang bekerja di laut. Dan aku bertujuan merosakkan bahtera itu kerana di hadapan mereka nanti ada seorang raja yang zalim yang akan merampas segala bahtera-bahtera yang elok, yang tidak rosak, maka akan dirampasnya. Kata Khidir. Macam mana Khidir tahu? Itu semua about future. Benda yang belum berlaku masa depan. Baik. Ada yang jawab, Allah wahyu kepada Khidir lah. Baik. Jika itulah realitinya, Khidir daripada awal akan beritahu kepada Musa, Allah mewahyukan kepadaku yang nanti kat depan ni ada seorang raja zalim, dia akan rampas segala bahtera yang baik, yang elok. Khidir akan bagi tahu terus kepada Musa. Tapi Khidir tak bagi tahu macam tu. Khidir kata, Khidir telah mengisyaratkan Allah telah mengajarkan kepadaku suatu ilmu. Maknanya sebab itulah di sini ada pendapat menyatakan ilmu yang diajar Allah kepada Khidir itu adalah how to hijack masa. Sebab tu saya bagi tahu bahawa hatta kita dalam Ahlus Sunnah pun kita beriman. Setiap peristiwa dan kejadian ni sebenarnya telah ada. Allah telah cipta. Benda yang telah ada, benda yang telah pun Allah cipta. That's why kita ada deja vu, dia panggil. Satu-satu benda yang kita lalui macam dah lalu. Okay? Because benda tu dah ada. Dah dicipta dan sudah wujud. Peristiwa esok hari, minggu depan telah dicipta dan telah wujud. Cuma seperti saya katakan, Allah mengikatnya dengan masa. Maka dia akan bergerak, dia akan terjadi seiring dengan perjalanan masa. Masa pula ada hukum dia, macam mana dia bergerak. So, siapa yang dapat hijack masa, dia akan dapat pergi melihat peristiwa masa depan. Okey. Cuma hanya satu sahaja yang Allah takkan buka lah. Ya, iaitu apa dia? Hari kiamat. Kalau ada siapa-siapa berkemampuan hijack masa pun, hatta Khidir sendiri pun tak mengetahui tentang kiamat sebab Allah sekat sehingga peristiwa kiamat. So dia tak tahu. Begitu. Tapi dalam banyak ayat juga Allah menyatakan kita tak akan tahu ya, maza taksibu wada, apa yang kita akan lakukan pada esok hari. Kita juga takkan tahu bi ayyi ardin tamut, kata Allah, kamu juga takkan tahu di tempat mana kamu akan mati. Menunjukkan apa? Menunjukkan pada asasnya kita memang tak mampulah untuk hijack masa. Melainkan bila mana Allah izinkan hal itu berlaku. Maka berlumbalah ilmuwan-ilmuwan barat untuk mencipta time machine, untuk mencipta time travel, untuk mencipta time tunnel berdasarkan teori-teori sains yang mereka gunakan bahawa kerana teori sains menyatakan masa memang boleh di-hijack. Masa memang boleh adalah teori-teori dia, siapa orang fizik dia tahulah. Seperti mana sesuatu yang sedang bergerak, kemudian kita melompat ke hadapan dalam sesuatu yang sedang bergerak ke hadapan. Itu semua teori-teori yang saya tak perlu detailkan di sini. Sama ada manusia boleh berjaya mencapainya ataupun tidak, sukar untuk kita ungkapkan. Ya, baik. Tapi inilah yang dimiliki oleh Khidir alaihi salam dan wallahu alam, saya melihat
sesiapa yang boleh menghijack masa, melihat masa depan, dia juga boleh pergi kepada peristiwa itu. Dia boleh pergi kepada peristiwa tersebut. Allahu a'lam. Tak tahulah, kita pun tak boleh nak detailkan, itu hanyalah teori-teori yang boleh kita cerita. Satu juzuk daripada keluasan ilmu Allah Azza wa Jalla. Kita sambung, wa ammal ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Dan adapun anak yang aku bunuh itu, maka kedua orang tuanya adalah orang mukmin, dan kami khawatir bahawa dia akan mendorong kedua orang tuanya itu kepada kesesatan dan kekafiran. Maknanya Khidir dah tahu dah budak ni besar jadi apa. Ya. Sebab alasan ni tak logik langsung kalau kita nak basekan kepada kita normal seperti mana manusia. Aku bunuh sebab aku khawatir. Kalau aku tak bunuh dia hari ni, kalau budak ni besar, kalau budak ni sesat, kufur, perosak, macam mana kalau dia sesatkan mak ayah dia sekali? Mana boleh kita buat alasan macam tu semata-mata nak bunuh orang? Tapi maknanya dia sudah ada satu kepastian siapa budak ini pada waktu akan datang. Baik, hadirin sekalian. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Dan kami menghendaki supaya Rabb mereka, Allah, mengganti bagi mereka dengan anak yang lain yang lebih baik kesuciannya dari anak itu dan lebih dalam kasih sayangnya kepada ibu bapanya. Baik. Di sini ada satu hadis Ubay bin Ka'ab dari Nabi SAW bersabda, Al-ghulamul ladzi qatalahul Khidir tubi'a yawma tubi'a kafiran. Anak yang dibunuh oleh Khidir ni, kata Nabi, telah ditetapkan pada hari penetapan sebagai seorang kafir. Dia kata macam mana? Dia memang kafir. Budak ni memang telah ditetapkan pada hari penetapan, pada hari Allah menulis takdir. Budak ni memang kafir. Matinya kafir. Begitu. Allahu a'lam. Hadirin sekalian, bila bicara lagi pula soal takdir, lagilah kita ni tak ada kemampuan ya untuk mengulas lanjut tentang takdir yang ditentukan oleh Allah. Baik, sambung. Ada pendapat Ibnu Juraij menyatakan ketika Khidir bunuh anak itu, ibunya sedang mengandung seorang anak lelaki yang lain yang telah ditulis dalam takdir anak itu adalah seorang Muslim. Baik. Wa ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil Madinah. Dan ada pun dinding yang dibetulkan oleh Khidir itu, rumah itu adalah milik dua orang anak yatim di kota itu. Wa kana tahtahu kanzul lahuma. Di bawah rumah tersebut adanya harta simpanan bagi mereka berdua. Wa kana abuhuma salihah. Sedangkan ayahnya adalah seorang yang soleh. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Maka Allah menghendaki agar supaya mereka sampai kepada kedewasaannya dan mengeluarkan harta simpanan itu. Ya, wa ma fa'altuhu an amri, ya, dan bukanlah aku melakukan apa yang engkau lihat tadi, kata Khidir kepada Musa, atas kemahuanku sendiri. Ya, dzalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Demikian itu adalah takwil, yakni tujuan perbuatan-perbuatanku yang kamu tidak dapat sabar ke atasnya. Baik, hadirin mati Allah sekalian, ya. Kata Nabi SAW, ya, Nabi ada sebut di akhir hadis riwayat Al-Bukhari yang panjang saya ceritakan itu, Nabi kata, wadidna anna Musa kana sabar. Kami, kata Nabi, cukup suka kalau Musa dapat bersabar dengan Khidir. Faqassallahu alaina min khabariha, sehingga Allah menceritakan kepada kita tentang ilmu yang diajarkannya kepada Khidir alaihi salam. Tapi sebab Musa tidak sabar,
maka tak dapatlah kita mengetahui tentang ilmu tersebut secara hakiki. Baik, hadirin mati Allah sekalian. Sampai sini dulu insya-Allah. Pertemuan minggu hadapan kita akan lanjutkan lagi dan kita akan sambung perbahasan pada ayat yang seterusnya, iaitu ayat yang ke-83. Okey. Tapi 83 tu adalah kisah Zulkarnain. Ada sedikit lagi tambahan daripada bicara Musa dan Khidir yang akan saya ulas lagi pada pertemuan akan datang sebelum kita masuk kisah yang keempat yang lebih menarik tentang Zulkarnain, sebab kita akan membincangkan tentang Ya'juj dan Ma'juj. Soalan, Ustaz, saya ada terbaca yang katanya Iskandar Zulkarnain. Ini Iskandar Zulkarnain, ini Iskandar ni tambahan. Sebenar Quran sebut namanya Zulkarnain, gelaran. Iskandar ni tambahan. Juga mencari air kehidupan ini betul ke? Wallahu ta'ala alam. Saya tidak ada riwayat yang begitu jelas tentang soal air kehidupan tersebut. Baik, macam mana Ustaz boleh kata anak yang dibunuh itu matinya kafir? Sedangkan bukan saya kata. Nabi kata. Oh. Ya. Puan Hazia. So jawapannya, macam mana Ustaz boleh kata anak yang dibunuh itu matinya kafir? Jawapannya kerana Nabi yang kata. Itu juga adalah apa yang dikatakan oleh Khidir. Sedangkan ianya masih budak dengan kedua ibu bapanya mukmin. Ya, inilah kan Nabi kata budak ini telah ditetapkan pada hari penetapan, yakni pada hari Allah menulis takdir yang budak ini mati dalam keadaan kafir. Allah sudah tetapkan begitu walaupun dia dilahirkan oleh ibu bapa yang mukmin. Kalau dia kafir bila dah besar memang logik. Tapi kalau masih kecil bagaimana boleh dikatakan dia kafir? Pertama, Nabi dah jelaskan bahawa budak ini telah ditetapkan di hari penetapannya dia kafir. Mati dalam keadaan kafir. Okey, tapi soalnya dia masih budak. Jawapannya Nabi Khidir alaihi salam telah pun pergi kepada masa di mana budak itu besar. Dan Khidir sudah tahu besar budak itu, atau mungkin Khidir telah pergi ke peristiwa budak itu mati. Dan Khidir sudah tahu budak ini matinya itu dalam keadaan kafir. Itu. Wallahu alam. Ya, Puan Hazia. Sukar untuk kita mengungkapkan hal tersebut. Kerana ia merupakan rahsia-rahsia keagungan Allah Azza wa Jalla. Tapi kenapa kisah ini dimuatkan dalam surah Kahfi? Itu yang menjadi satu benda besar sebenarnya kepada kita. Kenapa kisah ini dimuatkan dalam perbicaraan tentang fitnah ilmu dalam suratul Kahfi? Dan surah yang dikaitkan dengan Dajjal. Apa kaitan Dajjal dengan ilmu ini? Apa kaitan Dajjal? Ya. Sebab apa pun bicara dalam suratul Kahfi tak boleh dipisahkan dengan Dajjal walaupun tak ada satu nama Dajjal pun dalam surah ini. Sebab Allah sendiri, Nabi sendiri mengaitkan surah ini dengan fitnah Dajjal. Orang yang melakukan kajian yang ikhlas untuk mencari kebenaran, mungkinlah mereka dibuka oleh Allah Azza wa Jalla dengan beberapa perkara yang mana ada petunjuknya mungkin. Itu pun tergantung kepada kita sejauh mana kita boleh menerima bicara-bicara ataupun hasil-hasil daripada kajian-kajian tersebut, kerana sukar untuk kita nyatakan daripada alam yang nyata. Begitulah. Daripada segi, sebab Dajjal itu pun tak nyata. Certain orang kata dia masih duduk terperuk dalam pulau. Certain orang kata dia ada. And now he control the world. Tanpa orang nampak dia. Ada yang kata begitu. Ada yang menyatakan dia sentiasa menjadi somebody. Because Nabi ada sebut, sebelum dia muncul akan ada Dajjalun Kazabun, Qarib min Salasin, akan muncul pendusta-pendusta. Jumlahnya hampir kepada 30 orang. Jadi, kat situ saja sudah ada bermacam-macam pandangan, penilaian. Tapi saya tetap yakin, mereka yang berusaha mencari kebenaran akan dibuka kebenarannya oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi hadirin mati Allah sekalian, untuk melihat kepada perkara yang lebih menarik lagi minggu depan insya-Allah
kita bertemu pada hari dan masa yang sama insya-Allah dengan sambungan perbicaraan kisah Musa dan Khidir, dan kita akan lanjutkan tentang Zulkarnain, perbahasan tentang Ya'juj dan Ma'juj. Kita perlu bersedia dalam keadaan hati yang terbuka dan minda yang kritis untuk memahami bicara-bicara ini insya-Allah. Jadi insya-Allah hadirin mati Allah sekalian, sampai di sini dulu pertemuan kita pada hari ini. Mudah-mudahan Allah merahmati usaha kita. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Syukur Ustaz. Ustaz. Assalamualaikum.